kecengin aja kan. Rasa macam patah hati lah. Saya tak minta sekarang, saya kata. Saya minta sikit-sikit, saya kata. Macam saya kata, pulihkan ingatan dia hari demi hari. Ke Suhaimi, semoga cepat sembuh, sihat selalu. Nani teringin sangat nak ke Suhaimi macam dulu. Diserang AVM lah, sejenis penyakit yang dia kena perlu bantuan 24 jam lah. Pendarahan otak lah dia, kena pendarahan otak 2 kali. Sejak tu dia tak boleh macam biasa lah. Masa sekarang dah setahun lebih lah coach tak sihat. Kamera rolling. Boleh jawab, dia jawab juga. Cuba tanya, cuba tanya. Tanyakan diri. Tanya, nama saya Suhaimi Yusof juga. Umur 40. 41. 54. Awak satu ibu bapa awak? 5, 4. Anak 2 orang? 3. Anak 3 orang? Haa. Bini 1 orang? InsyaAllah. Bini 1 orang. Ada rezeki kita tambah awak. Ada rezeki kita tambah awak. Gatal. Kaya awak. Kaya awak. Jaga bagus. Jaga bagus. Ibu dia dah balik daripada Cambodia tu. Kau tu. Sari. Kau tu. Dia ada masuk hospital sebelum tu, tapi saya rasa dia dah kembali pulih. Masa dekat Sukan Si Cambodia tu, dia punya semangat tu macam dia tak sakit ketika tu. Lepas tu malam tu dia buat open house Sabtu, hari Ahad tu dia sakit kepala. Hari Isnin ke Selasa, kawan dia dah dia nak main golf lagi pasal dia belum masuk lagi latihan pusat kan. Tapi saya tak bagi pasal keadaan dia tak elok lah. Dia sakit kepala kan. Takut dia jatuh. Macam itulah baru kita detect dia tak berapa sihat. Dia orang tak sangka, orang tak tahu dia ada sakit. Dia sakit. Kalau orang tengok dia peribadi, dia orang kata dia sihat. Jadi Malaysia memenangi pingat emas, Thailand memenangi pingat perak dan Singapura memenangi pingat gangsa bagi acara sepak takraw berpasukan. Tahniah kepada semua. Semua pemain-pemain Malaysia dan tahniah juga diucapkan kepada penyokong. Dia melalui 6 operation. 6 kali hidup. Saya sign surat hidup atau mati. Kan? Kena oksigen kan sebab dia ada jantung. Doktor tak tahu bila-bila macam jantung dia boleh berhenti. Doktor cakap dia ada risiko 6 kali. Kita tak tahu sakit dia ni macam mana. Ha. Kadang-kadang dia macam budak sangat. Bila kita marah-marah dia, dia buat tak tahu je. Ha, macam tu. Saya pernah macam, nak, ada satu hari tu tak ada orang, saya dengan dia je. Dia nak buang air, dia tak nak pakai pampers. Dia buka, dia marah kita. Sebab dia tak tahu, dia tak tahu diri dia siapa kan. Dia maki-maki kita macam, memang saya down. Lepas tu saya diam je. Saya kata nanti saya dah nangis kan. Dia kata kenapa buat saya macam ni? Saya tak tahu, dia cakap. Maknanya kita tahu, dia tak tahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Coach. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Jeffrey Berosri, wakil daripada Kedai Mas Anwar Shah Alam, mewakili kepada semua zon Mas Anwar di seluruh Malaysia. Saya difahamkan Encik Suhaimi mengalami masalah saraf dan kami diberi maklum oleh pihak Astro yang mana kami ingin membantu sedikit kepada Encik Suhaimi dan keluarga yang mana Encik Suhaimi merupakan coach sepak takraw Malaysia. Antara sumbangan yang kami berikan pada hari ini ialah antaranya pampers, susu apa ni organik iaitu oat apa organik, lepas tu kami ada juga bagi sebahagian daripada tongkat dan then ada juga barang rehab untuk Encik Suhaimi atau coach untuk exercise lah. Saya berharap selain daripada pihak kami mungkin ada pihak-pihak luar ataupun badan-badan luar NGO-NGO lain boleh membantu antara mereka-mereka yang telah banyak menyumbang kepada Malaysia juga kepada negara. Okey puan, kami juga ada nak memberi sedikit sumbangan golba daripada Kedai Mas Anwar. Ya, terima kasih. Okey. Ni antara golba edisi untuk tahun inilah.
Jadi mudah-mudahan dapat membantu sedikit insya-Allah pihak keluarga coach dan juga puanlah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Sama. Terima kasih juga betul. Masya-Allah. Okey. Sama-sama. Nah, jual lagi. Mudah-mudahan. Saya secara peribadi adalah first time saya berlatih dengan Coach Aimi ketika itu, dan dia adalah seorang coach yang sangat disiplin, tegas dan betul-betul committed untuk tim. Saya selalu kalau ada apa-apa saya cakap dengan dia. Saya tak cakap dengan orang lain, even sendiri pun saya tak cakap. Saya akan rapat dengan dia aje. Saya secara peribadi pun saya tak tahu sampai tak tahu nak cakap macam mana. Saya sangat sedih. Dia banyak bantu saya dalam tim. Tentu kasut Oreo saya koyak. Tentu ada game, takkan nak pakai kasut koyak macam tu. Tu yang coach Suami ajak saya nak beli kasut Oreo. Saya jenis yang tak suka mengharapkan duit mak ayah. Kalau boleh saya nak duit saya sendiri. Ya. Saya tahu dia punya semangat juang tinggi kan untuk takraw ni. Hati dia sangat kuat. Hati dia sangat besar untuk pasukan sepak takraw Malaysia. Sampai Acik pernah dulu sekali masa tu tak caretaker tu tak datang. Dekat seminggu jugalah anak kerja. Masa anak perempuan belajar, saya berdua je dengan dia. Saya macam memang lost. Saya lost gila betul. Memang saya tak tahu nak buat apa. Saya biar je. Saya kata kalau nak mati, kita mati sama-sama lah, bah. Senang. Itu sebab saya kata dia sahabat. Sahabat yang saya boleh percaya. Apa pun dia pun saya akan cerita dengan dia. Tapi bila dia dah sakit, saya hilang sahabat saya yang faham saya. Semacam patah hati lah. Patah hati sebab sedih tu semua orang sedih. Tapi saya tak dapat mengeluarkan kata-kata yang tepat lah untuk macam mana saya nak menggambarkan ketika saya dapat tahu yang Coach Suami ni sakit. Memang Nani memang betul-betul tak boleh terima macam tu. Tapi dah nak buat macam ni, dah tak ada Allah kan. Kalau inilah dugaan aku, kalau nak ambil dia, ambillah. Sebab kita kesian kat dia. Sangat kesian sebab dia biasa orang yang happy. Momen tu kita tak ada dah. Saya cuma cakap dengan dia, saya yakin satu hari abang boleh jalan balik. Ya. Saya yakin satu hari awak boleh berdiri balik. Lepas tu saya yakin satu hari nanti awak ingat. Saya selalu cakap dengan dia, abang kuat. Ya, saya kuat. Abang kuat. Nah, kuat. Saya kuat, dia cakap begitu.